Tengok orang lama keluar wayar. Tengok single wayar. Cala pungkok ah. Muri tak muri. Spiderman pun surrender. Jauh sangat payah pula. Lepas dah tu pemukul. Punya nak lepas. Tu tengok pasal laju lah. Dukar nak masuk lah. Kalau politik tu bagi bagi belakang ah. Politik pai. Ha dia belakang. Bagi bagi belakang yang ni belakang tak. Ayuh lah pasang pelitin belakang ni. Apa 95 putra yang asrah ya.